Sebab itu saya tengok akhir-akhir sekali ni satu pun benda tak dijawab dah. Kalau jawab pun kalau pasal sistem, Fuziah jawab, Zaliha jawab, makin jawab makin tak menjawab seriously. -seri. Dia menjawab tapi makin tak menjawab. Saya tanya benda yang mudah, ni kenapa kamu lantik November? Dia tak jawab sampai ke sudah, bab lantik November tu. Alasan dia, dia kata, tapi Rafizi ada dalam mesyuarat itu. Memanglah kita bersangka baik husnuzon. Kalau kelemahan saya selama dua tahun yang lepas, saya bersangka baik. Saya tak terfikir sebenarnya kawan-kawan ni, kamu boleh buat macam ini. Kita kan parti keadilan, parti reformis. Tak kisahlah orang kat bawah tu sokong siapa, jangan tipu dia. Tak baik tipu orang. Kalau menang, menang lah. Kalah, kalah lah. Itu jadi saya, Memang betul lah bila dia dah lantik, bila saya tanya 2-3 bulan, lepas tu dia bawa, bila saya tanya baru dia bawa, dia kata kita tak ada masa dah, kita kena teruskan. Takkanlah aku nak kata ketuk meja, tak boleh, tak boleh, tak boleh. Saya berdoa dan husnuzon, janganlah buat benda-benda tak betul. Sebab itu, lain kali, lain kali parti kita, sebab itu kita kena terus bersuara, saudara-saudara. Sebab belajar daripada kesilapan yang saya buat, husnuzon, bersangka baik, akhirnya jadi begini. Saya ingat fikir baliklah kalau aku ketuk meja dan bergaduh baling kursi daripada awal, mungkin tak sampai ke begini. Sebab saya kalah tak apa. Saya memang ahli parlimen, saya businessman, saya selesa hidup, tak ada masalah. Tapi memikirkan kawan-kawan kat bawah yang duk kutip orang, yang duk berkempen, lepas itu kutip buh dia yang itu saya tak boleh terima yang itu memang saya tak boleh terima sebab kesian dekat dia orang sebab ini bukan orang kaya ni orang kampung dia susah payah pergi ketuk pintu semua apa hak kami pimpinan pusat ada untuk melakukan sesuatu untuk menidakkan usaha orang kat bawah ini yang itu yang saya akhirnya sampai jadi kasar begini kalau kerat saya saja tak ada masalah. Saya dah beritahu kepada Dato Seri Anwar Ibrahim. Saya sangat gembira untuk tidak bertanding. Saya beritahu kat Saifuddin. Cuma kalau saya tak bertanding tak ada jawatan, saya tak naklah jadi menteri. Kau gila apa? Tak ada jawatan nak jadi menteri. Itu bukan budaya dan prinsip kita. Dia orang semua tahu. Saya tak ada minat pun nak bertanding. Kalau betul nak kerat saya, cakaplah. Ini depan cakap lain, belakang cakap lain, umum cakap lain, atur lain. Apa benda ni? Cakaplah saya dah offer awal-awal. Tapi oleh kerana dia takut, mereka takut kalau begitu nanti orang marah. Jadi dia kena susun kerat ketua cabang dekat bawah ni supaya dia boleh kontrol ketua cabang Walaupun ketua cabang itu tidak mewakili pun undi di bawah. Supaya kemudian kononnya dia boleh bina keluar kenyataan beramai-ramai kami menolak Rafizi menyokong Iza daripada negeri daripada cabang ke negeri kepada menteri. Kalau dia tak buat semua itu dia tak potong kepala yang cabang ni, saya dengan gembira sangat, -sangat tak adalah hiruk ni, tak ada. Tapi bila potong yang di bawah, Sehingga permainan itu melibatkan sistem Sehingga orang semua benda mudah kita minta buka undi Bandingkan yang orang undi itu akan keluar Sama yang itu pun kamu tak boleh buat Sampai sekarang ini Screen recording pun diharamkan Ni apa punya kerja ni eh. jadi Sebab itu saya nak tutup beginilah ini orang masih lagi menunggu ni. Ah, ada 10 minit lagi. Macam mana dia nak bakar lagi ni? Tak payahlah. <laughs> Baliklah. Saya nak landing, nak landing, nak landing begini eh. Saya selalu sebut sejak 3 minggu yang lepas, hidup ini ada kitaran. Ada masa kita di atas, ada masa kita di bawah, kan? Ada satu um ialah bukan pepatah lah kan satu falsafah yang baik yang saya rasa kita semua kena ingat eh ini ini ada seorang penulis um, British saya rasa yang tulis ni eh. um dan saya sentiasa ingat benda ni eh. saya sebut dalam bahasa Inggeris selalu eh hard times create strong men strong men create good times good times create weak men weak men create hard time. Dan kitaran itu akan berlaku berterusan, berpusing dan berpusing. Maksudnya apa dia tahu? Masa yang susah akan melahirkan orang-orang yang kuat yang berjati diri. Hasil usaha orang yang kuat dan berjati diri ini akan menghasilkan masa yang baik. Tapi masa yang baik itulah akibat ujian dan sebagainya, akan melahirkan orang-orang yang lemah. Dan orang-orang yang lemah ini akhirnya mewarisi sesuatu yang bagus daripada orang sebelum mereka, akhirnya mereka akan menghancurkannya dan melahirkan sekali lagi masa yang susah. Saya dah bagi amaran, saya rasa, saya rasa parti kita berada di persimpangan itu. Kita sekarang ini berada di tempat kita atas jasa kawan-kawan yang keras, yang jujur daripada dulu-dulu. Strong men yang ada dalam parti kita. Sebab itu kalau saya tegur, janganlah kecil hati, janganlah hati tisu sangat. OMK duk serang saya sekarang, ini hati tisu, hati tisu, hati tisu. Korang nak kata sama korang hati tisu bolehlah. Aku ni dah turun naik mahkamah, 14 kes tau. Dah jatuh hukuman 3 tahun. Masa saya masuk parti, saya gaji RM40,000 sebulan sedari-sedari. Hilang semua. Masa saya umur diorang tu, saya jauh lagi berjaya daripada diorang yang ada sekarang ni. Jadi kalau nak kata saya hati tisu, tengoklah dulu. Ini bukan soal hati tisu. Kerana kita tahu... Good times create weak men. Masa yang baik ini akan melahirkan orang-orang yang lemah dan manja. Jadi sebagai orang tua dalam parti, tak tua macam Cikgu Aziz lah. Saya selalu kata Cikgu Aziz ni, aku tak faham kenapa dia ada dalam PKR. Sebab tengok muka dia, kopiah dia, janggut dia, dia ni orang pas. Gurau <laughs> Cikgu Aziz, gurau. Gaga selalu kena kan. Kan. Jadi sebab itu bila saya tegur yang lain-lain tu, dia tegur sebagai orang tua yang telah melalui zaman susah dahulu yang kita nak bawa ke tempat kita sekarang. Sekarang ni good times, masa bagus, bagus. Tapi kalau tak kena cara dan kalau yang mengambil alih parti ini di kalangan mereka yang lemah yang mencari habuan, yang hanya berebutan kuasa Yang tidak faham denyut nadi rakyat Yang tidak tahu asal-usul kita sebagai sebuah perjuangan Maka memang lumrah alam kita akan jatuh Mudah sajalah Lepas itu kita akan jatuh Jadi kalau orang tanya saya Lepas ini saya nak buat apa Yalah Saya berehatlah, kena kumpul stamina Cuba kuruskan badan balik, jogging balik dan sebagainya sebab saya tahu kitaran itu akan berlaku Dan Bila jatuh nanti Janganlah cari aku Aha. Kita nak tengoklah kamu nak masuk pilihan raya, nak jaga ni, macam mana kamu nak buat, kerana Saya yakin sedari-sedari Itu lumrah hukum alam yang Allah dah tetapkan, kitaran itu Memang dalam setiap aspek kehidupan kita kuasa ke Contoh makan Makan banyak jadi gemuk. Sudah memang betul lah. Makan memang sedap. Makan sedap lama-lama jadi gemuk. Kalau nak jadi tak jadi gemuk, maka kita kena korbankan sedikit yang sedap itu supaya cukup-cukup-cukup saja untuk kita makan. Jadi, sekarang ini ikut suka dia lah. Ikut suka dia orang. Dan uh, saya rasa kami dah pasrah lama sebenarnya. Saya daripada hari pertama sebut kepada kawan-kawan bahawa kita masuk ini bukan untuk menang jawatan. Kalau ini kehendaknya bahawa ini adalah pimpinan yang nak ditetapkan, silalah. Saya tak ada masalah. Kita akan berundur secara terhormat dengan bermaruah. Tapi jangan sekali-kali tukar cerita dan jangan sekali-kali cuba tabur benda yang tak betul. Jadi kita hanya menyuarakan perkara yang Berlaku sebenarnya, yang selebihnya itu terpulang kepada perwakilan dan akhirnya dalam tempoh dua tahun akan datang terpulang kepada rakyat untuk membuat pilihan. Jadi saya harap kita malam ini balik kita jumpa balik di mana di, di sini lah kan, di, bukan di hotel ni lah ha, di persada. Kita akan jumpa balik insya Allah hari Jumaat. Um, kalau saya menang memang saya akan muka terkejut. Kan, dan uh, saya pun tak boleh nak pastikan kenapa berlaku begitu kerana kalau ikut culaannya begini eh Akmal nak tunjukkan sesuatu tadi Akmal nak tunjukkan mengikut keputusan pemilihan cabang setakat ini sebenarnya kelebihan perwakilan-perwakilan itu adalah berada di pihak saya. Saya sepatutnya tak ada masalah untuk menang saya rasa. Sebab sebab yang kena kerak itu hanya kepala. Hanya kepala yang kena kerak. AJK itu semua masih lagi menang. Dan yang AJK yang menang tu juga oleh kerana undi dia besar 40%, 45%, 35%. Dia masih lagi perwakilan tambahan itu masih lagi dia dapat. Jadi culahan kita di setiap cabang majoriti sebenarnya sepatutnya saya tidak ada masalah untuk menang timbalan presiden. Itu saya cakap terus sekarang. Sama juga bila kita berkempen dengan luar, sedara-sedari tahu sendiri kalau tengok komen-komen kat sosial media 80-90% semua berpihak kepada saya. Tak ada masalah. Bila kita belas WhatsApp, hantar semua, saya boleh kata majoriti lebih 60% adalah positif kepada perwakilan-perwakilan. Jadi saya tak ada masalah. Masalahnya sistem. <laughs> Jadi masalahnya sistem. Ah, ha, jadi kalau itu masuk A keluar B tak apa lah kiamat ikut suka korang lah keluarlah nama siapa-siapa. Kan? Sebab itu saya kata saya pernah bergurau dengan Saifuddin. Saya kata kalau sistem macam ini baik kita buat macam ni tau. Kita jangan siapa-siapa masuk bertanding. Calon timbalan presiden tu tak ada orang bertanding. Kerana bila umum saja sistem telah meletakkan akan ada nama keluar kat situ. Walaupun tak ada orang bertanding. Kan? Jadi, yang itu kita serahkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang itu semua dah ditetapkan dengan elok. Saya hanya nak tutup dengan mengucapkan jutaan terima kasih daripada saya dan juga kawan-kawan dan keluarga kami. Kerana sedara-sedari ini memang yang terbaik. Lah. Memang terbaik. Lah. Sangat setia, sangat jelas, sangat berani dan sedari-sedarilah masa depan dan akal sebenar parti ini yang itu menyejuk dan menenangkan hati saya walau apa pun keputusan insyaallah parti ini akan terus segar bugar kalau lebih ramai anggota parti kita seperti saudara-saudari sekian ha kita sudah dengan laungan reformasi boleh reformasi Reformasi. Reformasi. Lawan tetap. Lawan tetap. Lawan sampai. Sekian wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam.